kenyataan hari ini adalah mengenai jawapan yang telah saya terima semalam daripada Menteri Belia dan Sukan mengenai isu konsert K-pop yang memakan perbelanjaan sebanyak 1.6 juta ringgit. Dalam jawapan yang telah pun diterima, pihak kementerian berkata bahawa unit pemasaran dan penaja HPN telah mendekati beberapa syarikat korporat dalam usaha untuk mendapatkan penajaan bagi konsert K-pop tersebut. Walaupun pada mulanya terdapat perkesahan secara verbal, namun pihak kementerian tidak boleh mengambil sebarang tindakan sekiranya syarikat-syarikat tersebut menarik diri pada saat akhir kerana penajaan diberikan atas dasar CSR Pihak kementerian tidak ingin menuding jari atau menyalahkan mana-mana pihak dalam perkara ini kerana ini merupakan program kerajaan dalam menghargai dan mengiktiraf sumbangan golongan belia kepada negara. Okay, a verbal promise is a promise. Okay, it's a legally valid promise. Okay, so if a company have promised to pay 1.6 million for the concert and did not fork out the money, the ministry has the power and the right to enforce the payment of the 1.6 million, the sponsorship, in the courts. So kalau benar-benar pihak syarikat telah pun mengesahkan ataupun membuat perjanjian secara verbal untuk menaja konsert tersebut, saya harap pihak menteri akan mengambil tindakan yang keras ke atas sesiapa yang telah pun membuat perjanjian tersebut, selepas itu mungkir janji dan menyebabkan kerajaan terpaksa membiayai kos yang tidak sepatutnya dibiayai oleh pihak kerajaan. Okay, kalau tidak, saya hanya boleh membuat kesimpulan bahawa pihak kerajaan hanya menggunakan syarikat swasta tersebut yang tidak dinamakan. Saya minta supaya syarikat tersebut dinamakan, tapi mereka tidak menamakan syarikat tersebut. Saya hanya boleh menganggap bahawa apa yang telah pun dijelaskan oleh menteri di sini adalah satu alasan saja. It is just an excuse. They point finger at some unknown corporate company who make promises they couldn't pay and hence government have to pay. This is just an excuse. If they are serious that it is this company really made that promise, they should identify the company, shame the company and bring the company to court.